KPM. Sedap minum petang ni. Air dah siap, makanan pun dah siap. Manalah tetamu saya pada hari ini? Harapnya tak sejuklah. Okey, ketupat dah siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai jumpa, cikgu. Syafiqah, apa khabar? Apa khabar baik, cikgu? Wah, cikgu berseri-seri hari ini. Ya. Oi. Cikgu bawa apa tu, cikgu? Saya ni ada satu kotak misteri. Ya ke? Untuk saya ke? Untuk Syafiqah. Tetapi kena teka dulu. Okey, kena teka ya, cikgu? Kena teka dulu. Macam mana saya nak teka kalau saya tak nampak, cikgu? Cikgu bagi clue lah. Okey. Okey, cluenya kena bau. Kena bau? Kena bau. Wah, okey, cikgu. Bau je. Maksudnya... Tapi kalau dah tahu, tak boleh bagi jawapan sekarang. Kena tunggu. Kena tunggu. Bagi tepat-tepat sikit. Lepas habis aktiviti sebab isi dalam ni ada kena mengena dengan aktiviti kita hari ini. Wah, cikgu. Seronok saya dengar. Cikgu bau dulu lah. Okey, cikgu. Saya cuba ya. Tapi jangan bagi tahu tau jawapan. Cikgu, harum cikgu. Tapi saya rasa cikgu, jangan bagi tahu jawapan. Sekarang penonton kita dah tahu tapi kita bagi misteri sikit cikgu. Ya, itulah namanya kotak misteri. Kotak misteri. Ada bunga, suka betul. Saya terima hadiah macam ni cikgu. Tapi kalau salah tak boleh hadiah tu. Tapi ada kekaitan kotak misteri ni dengan pengajaran kita pada hari ini cikgu? Betul. Hari ini memang aktiviti yang kita nak buat hari ini ialah okey, kalau dalam buku teks, okey anak-anak dalam unit 10 iaitu bidang yang keempat mengenal craft tradisional. Craft tradisional, yeah. Cikgu. Tapi sebelum itu, jom kita perkenalkan dulu kepada penonton kita di luar sana. Sebenarnya anda semua sedang menonton Mahir Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya di sini Syafiqah Farahin Razali dan hari ini kita belajar pendidikan seni visual bersama Cikgu Raihana. Atau lebih mesra disapa Cikgu Rai. Betul. Cikgu, apa khabar? Jauh cikgu datang. Ya, tadi dari negeri Pahang. Ya, cikgu. Sekolah mana tu? Dari SK Sungai Talam. Cikgu guru pendidikan seni visual? Ya, saya cikgu pendidikan seni visual. Saya mengajar daripada tahun 1 sampai tahun 6. Wah, menarik. Ya. Cikgu dah berapa tahun dah, cikgu? Lebih kurang 12 tahun. Lama juga 12 tu. 12 tahun jugalah mengajar pendidikan seni visual. Sangat beruntung anak-anak murid cikgu. Dan saya juga lihat di sini, cikgu Rai kita sebenarnya memakai baju yang sangat menarik. Mungkin ada kaitan juga dengan anyaman. Tajuk kita pada hari ini. Sebenarnya cakap pasal anyaman ni, cikgu. Ya, anyaman. Sangat terkenal di kalangan masyarakat Melayu sejak zaman dahulu lagi. Tapi mungkin dengan perkembangan zaman pada kali ini mungkin ada bahan-bahan lain yang menggantikan penggunaan hasil anyaman dan kegunaannya. Jadi ialah sangat penting untuk kita masih menghargai dan mengaplikasikan hasil anyaman kerana itulah salah satu cara untuk menghidupkan tradisi dan juga kegiatan kraf terangan tradisional. Ya, betul. Betul cikgu, setuju tak? Betul. Dan hari ini peluang kita bagi kepada penonton di luar sana untuk sama-sama belajar kemahiran bersama Cikgu Rai. Dan cakap pasal anyaman cikgu, sebenarnya apa tu anyaman cikgu? Okey, anyaman. Okey. Anyaman ni sebenarnya ialah okey, kalau dalam buku teks sebenarnya luas dia punya definisi tapi saya pendekkan. Boleh cikgu. Iaitu proses menyisip jalur secara bersilang. Okey, untuk menimbulkan motif ataupun corak. Corak. Wah, selalunya saya tengok corak-corak ni di sekeliling kita dah ada ya contoh-contoh yang berkaitan. Sebenarnya hari ini kita nak belajar anyaman yang macam mana cikgu? Hari ini kita nak belajar ya anak-anak iaitu anyaman kelarai. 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 Pertama sekali saya dengar kelarai. Ya, apa tu cikgu? Anyaman kelarai. Kelarai ni sebenarnya motif atau corak yang terdapat pada anyaman.
Itu dipanggil kelarai. Okey, contoh ah. Contoh, cikgu. Okey, ini tika kan, kita duduk atas tika ni. Betul. Ini anyaman. Okey. Tetapi tidak ada kelarai. Maksudnya tidak ada motif. Oh, tak ada coraklah katanya. Betul. Okey, kalau macam kelarai ni kan, contohnya ni kelarai kan. Wah, cikgu dah sama macam baju cikgu coraknya. Saya ambil yang sama baju cikgu kan. Okey, ni kelarai ni mata bilis. Mata bilis. Kelarai ni ada banyak jenis. Ada kelarai kelarai flora, ada kelarai fauna, ada abstrak, geometri, tempat dan juga namalah. Okey, okay, contoh eh, contoh. Contoh yang ni mata bilis adalah apa dia? Kelarai fauna. Ya, pandai Syafika. Okey, okay, saya ambil satu lagi. Boleh cikgu. Okey, kelarai bunga melur. Agak-agak yang ini jenis macam mana? Saya rasa flora lah cikgu sebab bunga. Betul. Ini adalah kelarai yang jenis flora lah. Okey. Nama lagi kelarai bunga melur. Ini inilah dia punya motif ataupun coraknya. Sebenarnya prosesnya berulang ni sebenarnya. Betul lah. Tapi dia akan diaplikasikan kepada produk. Macam hari ini kan kita nak buat produk tau, Syafika. Okey, apa produknya cikgu? Saya nampak depan saya mungkin ada contoh-contoh yang bagus di sini. Okey. Kita hari ini anak-anak Syafika, cikgu hari ini nak belajar, nak ajar macam mana kita nak buat alas dulang. Alas dulang. Alas dulang ni nanti kita buat sama-sama ya Syafika. Kita akan buat dengan pelbagai kelarai. Okey, baiklah cikgu. Dan untuk tujuan ini cikgu, mungkin kita tidak menggunakan bahan yang selalu digunakan. Hari ini kita guna bahan apa cikgu? Okey, sebenarnya ada macam anyaman ni. Dia sebenarnya ada bahan semula jadi ya Syafika. Contohnya, biasa anyaman diperbuat daripada dedaun. Okey, saya ada bawa satu Syafika. Wah, ni anyaman ni. Itu yang saya nampak dari tadi tu cikgu. Cuba tekan agak-agak tahu tak ni? Saya tak pasti, nampak macam lidi kalau dari pandangan saya. Tetapi cikgu, mungkin kita bagi teka-teki juga kepada penonton kita di luar sana. Okey, agak-agak tahu tak siapa apa benda ni? Mereka teka dulu apakah bahan yang cikgu Rai sedang ini bahan semula jadi. Bahan semula jadi, ya, mungkin ada yang pernah melihat di luar, di tepi sungai ya cikgu, ada tak? Dia biasanya tumbuhan ni ada di pesisir pantai. Di pesisir pantai. Dan produk ni cikgu bawa. Yang dah siap. Yang dah siap ni. Ini produknya. Sungguh ini, berbeza. Beg selalu cikgu bawa pergi sekolah ni Syafika. Cantik kebetulan cikgu. Ada kan. Jadi cikgu bawa lah sekali ni. Ada juga di rumah cikgu kan. Ya, dan kita bagi peluang kepada penonton kita untuk teka apakah bahan yang cikgu Rai pegang tersebut. Tapi sebelum itu kita beri masa kepada anda semua. Kita akan kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. Jumpa anda kejap lagi. KPM Didik TV KPM. Harum semerbak kotak misteri. Apakah ini? Wah cikgu, dari tadi saya masih tertanya-tanya apakah yang memang bau sebenarnya. Bagi saya, pandangan saya sedap sangat. Tetapi kita masih membiarkan sebagai misteri kerana kita masih lagi ada aktiviti yang kita nak buat selepas ini yang akan memberi sedikit orang kata clue atau hint kepada barang di dalam ini. Tapi cikgu, sebentar tadi kita telah memberi teka-teki juga kepada penonton kita tentang apakah itu bahan di sebelah cikgu tu. Cikgu mungkin boleh beritahu penonton sebenarnya apakah bahan yang selalunya terletak di pesisir pantai. Okey, kalau tadi Syafika teka lidi. Lidi cikgu. Salah. Salah ke? Alamak. Tak boleh hadiah ni. Macam ni. Cikgu tak bagi hadiah lah macam ni. Bag ni tak dapat juga ya? Tak dapat. Tak apalah cikgu. Okay. Sebenarnya kalau betul yang ni cikgu bagi yang ni. Wah, senang saya dapat. Tak apa. Cikgu tolong anak-anak untuk jawapan ni. Okey, ini sebenarnya ialah kumbuh. K-U-M-B-U-S. Wah. Okey, sejenis tumbuhan ni yang spesies dia macam rumput. Ada di pesisir pesisiran Malaysia. Pesisiran Malaysia. Dan ini produknya. Jadi cikgu dapat ni di tapi pantai dia uniknya kan. Raya. Kalau lidi, kalau Syafika tekan tak boleh kan? Okay. Cuba tekan dekat tepi ni. Tekan kat tepi cikgu. Dekat tepi ni. Okey, jap saya cuba.
Oh, dia lembut. Ya, bila kita tekan ni, kita kena tekan sampai habislah kan. Barulah betul kita lah boleh buat proses nyaman. Patutlah saya tengok hasilnya pun dia tidak bulat, dia lepek. Dia tak keras. Dan dia memang kena picit. Kena tekan, picit. Okey. Apa tadi? Kumboh. Ya. Susah nak ingat tu, tapi dengar dua kali boleh ingat. Ini sebenarnya hiasan dekat rumah cikgu. Oh, boleh buat sebagai hiasan ya. Betul kan, ada pula produk ni kan. Betul. Cikgu bawa lah beg ni sekali. Okey, jadi ini saja adalah yang di beg ni ialah hasil anyaman lah ya. Ya, hasil anyaman. Okey. Yang telah dikomersialkan lah kalau ikutkan produk. Produk tapi macam tak ketinggalan zaman lah kan. Eh, betul dengan cikgu. Bahan semula jadi ni menghasilkan beg ni. Ya cikgu, banyak tak proses untuk menghasilkan daripada kumboh yang sebegitu dan kepada beg ini? Sebenarnya proses adalah proses-proses anyaman, prosesnya sama je sebenarnya. Macam kena keringkan, kalau macam ada yang berwarna, ini kena warnakanlah. Ya cikgu. Proses warna apa semua kan. Ya. Tapi proses anyaman macam cikgu bagi definisi tadi, proses menyisip. Inilah dia punya apa motif ni kan, jadikan beg ni. Proses menyisip jalur ni, jalur ni. Oh ya cikgu. Jalur secara berulang. Untuk menimbulkan motif. Ya, okey cikgu, terima kasih. Boleh rasa jalinan ni. Dah tahu sebenarnya kumbuh ni antara bahan yang boleh dijadikan sebagai hasil anyaman. Betul. Baiklah cikgu, saya sebenarnya tertanya-tanya apakah bahan yang kita akan gunakan untuk buat hasil anyaman kita. Okey Syafiqah, hari ini cikgu nak tunjuk nak tunjuk bagaimana kita nak menghasilkan alas dulang. Sebenarnya alas dulang pun boleh, alas kepada pasu bunga pun boleh. Ikut saiznya lah yang diperlukan. Nanti kejap lagi dah siap kita letak alas sebab tak ada alas kan? Betul, yang ada hand sanitizer ni. Dan juga saya lupa cikgu, gel pembasmi kuman mestilah dipakai untuk kita sebelum membuat aktiviti. Jadi saya persilakan cikgu Rai untuk pakai gel pembasmi kuman dan juga saya seperti anda di luar sana. Jangan lupa amalkan SOP ya, pakailah pelitup muka anda seperti saya dan cikgu Rai. Kekalkan jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter dan basuhlah tangan selalu. Kalau tiada, pakailah gel pembasmi kuman. Okey, baiklah cikgu. Apakah bahan-bahan yang kita akan gunakan pada hari ini? Okey, tadi kalau cikgu kata bahan semula jadi kan? Ya, betul. Okey, tapi hari ini kita menggunakan bahan buatan manusia. Bahan ni semua ada dekat rumah. Senang nak dapat. Yang sedia ada di rumah, nanti anak-anak boleh bersama-sama cikgu dengan Syafiqah menghasilkan alas dulang ataupun alas pasu bunga nanti. Okey, boleh cikgu. Okay. Yang pertama, yang pertama kita memerlukan kertas warna. Kertas warna. Kertas warna. Okey, kertas warna ni kena dua warna yang kontra. Kontra. Okey. Sebenarnya untuk aktiviti ni, cikgu sudah memikirkan kaedah yang senang sebab cikgu kan pemudah cara kan Syafiqah. Betul cikgu. Jadi cikgu dah menandakan X ni pada tapak anyaman ni. Wah, senanglah kerja saya sebab cikgu. Sebab apa tahu? Sebab motif ni banyak motif ataupun motif kelarai ni banyak. Jadi murid boleh pilih dalam buku teks ataupun nak tengok dalam internet pun banyak. Oh. Cuma nak menarik bila kita pilih pilih satu motif tu buat pengulangan. Macam cikgu dah buat tanda X macam PDP art kan. Betul. Cikgu hantar pada murid yang dah ada tanda X dan murid akan menganyamlah nanti. Ini adalah jalur anyaman. Jadi dua kertas ni berbeza. Warna yang berbeza. Kontra lah maksudnya. Dan salah satu ni perlu ada coraknya ya. Motifnya. Motif. Maaf cikgu. Tapi saya tak nak bagi tahu dulu motif. Apakah motifnya? Saya kena teka sendiri ya. Itu kena teka juga. Okey, tak apa cikgu. Okay. Jom kita mulakan. Okey. Jom kita mulakan. Sebelum tu cikgu nak perkenalkan dululah ya. Boleh teruskan cikgu. Selain pada kertas yang warna yang dua ni, warna kena kontra lah ya. Okey. Sebab nanti kalau tak kontra tak timbul motif tu. Betul cikgu. Yang keduanya ada gam. Gam ni. Okey, mesti murid-murid pun ada di rumah ya gam. Okey. Gunting. Okay. Sebab hari ini kita belajar murid tahap 1, tahun 3 tahap 1. Jadi gunting tu memang kena munculnya bulat. Ya, lagi selamatlah cikgu. Ya. Dan juga semasa menggunakan gunting kena ada pengawasan ibu bapa ya adik-adik di rumah sana. Betul. Okey cikgu, dan seterusnya gunting. Saya nampak seterusnya ada pembaris. Ya, pembaris ni nanti masa kita nak buat yang kertas yang ketiga ada satu lagi. Oh, ada satu lagi. Untuk tapak, untuk kemasan. Nanti bila dah kemasan nanti kita gunakan pensel lah dengan pembaris dan juga untuk hiasan cikgu guna ni dipanggil
gam, tapi gam ni kuat sikit lah. Kuat sikit. Boleh membantu murid untuk buat hiasan lah nanti. Nanti tak adalah tetangga-tangga kan, betul. Cikgu? Ni. Okey, cikgu. Okay. Saya dah seronok sangat. Sebenarnya tak sabar nak buat ni, cikgu. Ya, cikgu tak sabar. Tapi, tapi lagi. Tapi. Cikgu nak Syafiqah pilih. Okay. Yang mana satu yang Syafiqah suka ni. Ha, yang berkenan di hati. Ada tiga hari ni cikgu bawa ni. Cikgu, sebenarnya saya tertarik nampak cikgu pada hari ini. Jadi, saya akan memilih warna yang sama macam cikgu pakai. Okay. Boleh ke, cikgu? Boleh, boleh. Okey, jadi yang ini saya punya. Cikgu. Yang ini? Cikgu. Cikgu ambil hijau lah. Okey. Okey. Motif sekejap lagi. Ya, motif sekejap lagi. Motif sekejap lagi. Rahsia. Sebab ada kena-mengena dengan kotak misteri. Oh, patutlah. Kotak misteri hari ini. Okey. Bolehlah kita mula. Jom, cikgu. Apa langkah pertama yang kita perlu buat? Okey, yang pertama, ini adalah tapak anyaman. Okey. Okey. Ini adalah tapak anyaman yang cikgu dah tanda X. Okey, kalau kalau di luar sana ya. Okey, murid-murid boleh juga tak semestinya menggunakan komputer. Oh. Boleh garis menggunakan pensel dengan pembaris. Iya. Tapi untuk cikgu, cikgu lebih senang menggunakan kemudahan ICT ataupun TMK lah, kita masuk nilai TMK sikit kan. Iya. Jadi cikgu guna komputer menanda huruf X ni, iaitu motif. Okey, cikgu. Okey. Baiklah. Yang ini, okey, yang tapak ni murid-murid semua, Syafiqah, yang ni kita kena lipat dulu. Okay. Lipat bersama ya. Lipat sama. Okey. Pastikan samalah lipat ni. Boleh, cikgu. Dan murid-murid sebenarnya boleh ikuti sama dengan kita. Jom ya. Kita sama-sama buat aktiviti hari ni. Okay. Anyaman. Okey. Okey, dah sama. Okey, Syafiqah ambil gunting satu. Okay. Cikgu ambil gunting satu ni. Okey. Mula-mula kita kena gunting ni. Gunting luar dia, garisan luar. Okey, garisan luar. Gunting garisan ni, garisan lurus ni ya. Ya. Okey, gunting sikit je Syafiqah. Alamak, okey, nasib baik tak terlebih ni. Gunting sikit je. Okay. Dalam dua petak pun boleh. Okey. Okey, gunting dulu. Sebab kita nak buat biar kemas ya, memang memerlukan ketelitian ni. Tak boleh nak buat cepat. Oh, yelah. Dah buat garis elok-elok, kita potong sengit-sengit pula kan cikgu? Oh. Break, break, break. Ya, cikgu. Dan seterusnya. Okey. Jadi saya akan potong mengikut garisan ya, cikgu? Potong ikut garisan. Okey. Okey, potong ikut garisan ni. Okey. Hati-hati ya gunting ni. Kalau ada ibu bapa di rumah boleh sama-sama tengoklah anak-anak kan, sebab gunting kan bahaya betul, juga. Betul, cikgu. Dan saya rasa sampai habis garisan ni, hujung. Sampai hujung ya, cikgu. Okay. Saya rasa lagi mudah kalau kita menggunakan kertas di rumah kerana banyak pilihan warna ya, cikgu. Boleh beli satu set kertas warna tu dan gunakan kertas tersebut. Yang penting warna ni kontra. Yeah. Kalau warna yang sama tak nampaklah motifnya. Tak timbul motif tu. Tak timbul corak kan? Ya, yeah, betul cikgu. Okay, boleh Syafiqah? Boleh cikgu, betul ke saya buat kita ni? Kita buka ni. Ya. Yeah. Lepas tu barulah kita gunting sampai habis yang okey, gunting atas sampai atas. Okey. Gunting sampai bawah. Oh. Sebab nanti kalau kita potong semua, takut nanti bila kita potong nanti gunting kan. Tak sama garisan ni. Betul jugaklah. Itu kaedah dia. Sebab kita dah beli lipatkan dia, jadi dia akan ada dua lapis ya. Hati-hati ya gunting tu. Okey cikgu, boleh sampai ujung ke atas. Kita kita buat yang atas dulu, sampai atas dulu. Okey, boleh nampak cikgu? Tak anak-anak di rumah? Saya rasa mereka pun seronok membuat anyaman ni menggunakan kertas warna dan sebenarnya juga Syafiqah. Ya, cikgu. Selain pada kertas warna, ya. Boleh juga nak guna bahan yang sedia ada di rumah seperti kertas surat khabar. Oh, betul tu cikgu. Majalah lama. Kan? Dan juga apa kalau contohnya ada yang murid yang jenis lebih kreatif, mungkin menggunakan bahan-bahan kita semula tadi seperti surat khabar, boleh ke cikgu guna macam bekas botol ke, adakah terlalu bahaya? Boleh plastik itu, boleh. Boleh pelbagai bahan boleh guna. Tapi hari ini cikgu bawa kertas warna lah. Lebih mudah lebih sebenarnya mudah, kertas warna. Sebab kita nak tengok motif apa ni sekejap lagi ni. Ya cikgu. Motif pelarai apa yang kita buat kan hari ini. Okey, cikgu postong hati-hati ya. Kalau anyaman ni memang kena teliti. Ya cikgu. Teliti, kena cermat.
apakah kalau kita buat anyaman menggunakan bahan seperti macam kumbung cikgu, mengkuang dan juga lidi juga boleh guna ya cikgu? Boleh, itu bahan semula jadi Syafiqah. Bahan semula jadi kan? Yang ini bahan yang buatan manusia. Buatan manusia. Okay, kalau Syafiqah tengok banyak ni contoh-contoh cikgu bawa. Betul. Ni. Anyaman ni mengkuang. Ini mengkuang tu. Oh, turun saji, buluh. Ini buluh. Kalau buluh ni dia nampak lebih kukuh ya cikgu? Betul. Kalau contohnya anyaman dah siap, macam mana kita nak menilai anyaman tu sesuatu anyaman yang orang kata kemas? Pastikan dia kemas. Memang kena buat dengan hati-hati. Dia memerlukan masa. Ya, memerlukan masa dan juga satu lagi apa tahu? Kesabaran. Kesabaran kan. Kalau gunting cepat-cepat sengit-sengitlah cikgu. Kalau gunting cepat-cepat bukan setakat sengit, motif pun tak cantik nanti. Betul. Okey. Okay, saya dah gunting yang di bahagian bawah. Saya masih di bahagian hati-hati Syafiqah ni. Hati-hati ya Syafiqah, gunting ni tajam juga. Baiklah cikgu. Yang ibu bapa di rumah, kalau bersama dengan anak-anak, kena pastikan anak-anak guna gunting ni hati-hatilah, risau juga kan. Jangan laju-laju macam Kak Pika ni sebab saya rasa saya memang nak kejar cikgu. Cikgu jadi nak saya kejar cikgu. Saya pun laju menggunakan gunting. Jadi hati-hati, pelan-pelan sahaja, tidak perlu berkejaran. Sebab tu cikgu buat siap-siap dipanggil template ni Syafiqah. Ya, template senang. Ni kan. Sebab nak memudahkan murid. Biasanya kan cikgu, kalau sebelum mereka menggunting memang dah ada kecorak motifnya. Atau motif ni hanya dibuat selepas sudah digunting. Okey, macam ni. Sebenarnya sebelum kita macam cikgu nak mengajar, cikgu fikir dulu motif apa? Yang cikgu nak buat aktiviti pada hari tersebutlah. Macam hari ni cikgu dah fikir dah. Sebenarnya tiga motif. Ini satu lagi kan? Ya, betul. Okey, yang ini tak apa, cikgu bagi tahu jap lagi jawapan dia. Boleh? Okey. Jadi cikgu dah fikir motif hari ni dan cikgu terus buat tanda X tu dalam komputer. Okey. Baiklah cikgu. Cikgu dah siap? Ya, cikgu pun dah siap. Saya masih separuh jalan cikgu. Tak apa, kita tunggu. Okey. Sebab nanti ini proses yang kedua. Ada jalur proses anyaman ni. Masih kena menggunting. Ya, masih kena menggunting. Okay. Baiklah cikgu, saya rasa murid-murid di rumah sana mungkin terkejar-kejar juga saya untuk menggunting. Jadi kita beri sedikit masa untuk mereka menyiapkan gunting helai yang pertama. Jadi kita akan kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM belajar tentang anyaman. Jumpa anda sekejap lagi. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembalinya ke rancangan Mahir Didik TV KPM dan seperti anda lihat Kak Pika sekarang ni di atas, wah, hasil anyaman tika mengkuang sangat-sangat menarik ya, dan saya masih lagi bersama Cikgu Rai yang akan mengajar kita anyaman khususnya alas dulang. Dan sebentar tadi kita telah pun menyiapkan menggunting sebenarnya tapak anyaman. Tapak anyaman kita ini adalah motif yang belum kita tahu apa lagi cikgu. Ya, belum. Selepas dah siap baru kita menunjukkan apakah motif dan juga corak kelarainya. Jadi kita ada yang helai yang kedua perlu siapkan ya cikgu. Ini adalah jalur anyaman. Jalur anyaman. Ya, yang ini prosesnya ialah okey, lipat dua macam ni. Lipat dua, okey, panjang. Okay. Syafiqah nampak tak ada garisan lurus tu? Betul. Okey. Okay, cara cikgu. Dia? Okey, cara dia Syafiqah. Ya cikgu, teruskan. Kita gunting yang ini sampai putus. Oh, sampai putus? Tadi tak putus kan? Oh. Okey, sampai putus. Okey. Okey, tapi hati-hati, kena teliti sebab dah ada garisan ni kan? Okey. Cikgu putus sampai putus. Okey. Sampai putus. Satu siap jalur anyaman, dah siap gunting ya. Okey cikgu. Kenapa cikgu gunting satu dulu? Kenapa sebab, tu cikgu? Sebab kita nak anyam dulu, nak sisip. Oh. Kalau cikgu potong semua ni, gunting semua ni, nanti akan hilang. Oh, betul lah. Kalau dalam kelas kalau cikgu minta murid gunting kan, akan hilang dan tak cukup sebab saiz ni dengan bilangan ni sudah sama dengan tapak anyaman ni. Okey.
Okey. Jadi okay. kan cikgu, kalau contohnya kita nak buat besar sikit, kita gunakan saiz besar. Saiz A3. Boleh? Boleh gunakan semua ni mesti A3 juga ya. Boleh ya. Maknanya kalau A3, A3. Okey. Tapak dengan jalur. Baiklah cikgu. Okay, macam sekarang kita guna A4 kan? Ya. Yeah. Jadi ini jalur yang pertama. Okey. Okey. Saya tunggu Syafiqah. Okey, nak gunting satu pun lama cikgu. Tak apa. Okay. Memang kena teliti, tak boleh cepat. Betul. Okey, siap cikgu. Okey, nampak tak X ni? X. Saya nak Syafiqah tutup X tu. Tutup. Okey, tutup dengan jalur ni. Okey. Jalur anyaman ni kan? Saya cuba. Okey. Kita cuba ya. Yang bukan X maksudnya dia akan jadi warna hijau. Dinampakkan. Nampak warna hijau. Oh, sebab tu dia ada warna yang kontra. Warna kontra best, kan? Perbezaan warna. Kalau tak warna kontra nanti tak timbul motif tu. Betul cikgu. Okay. Tutup yang X ni. Okey. Okay. Mari kita sama-sama. Boleh cikgu? Cuma tak samanya adalah motif kelarai. Kelarai Syafiqah jenis lain. Okey. Kelarai cikgu jenis lain. Dan seperti cikgu Rai sebut tadi, ada apa cikgu? Kelarai fauna. Ya. Yeah. Kelarai flora. Ya. Yeah, geometri. Abstrak, geometri banyak sebenarnya. Banyak. Okey. Okey cikgu. Dah tutup X. Dah tutup. Okey, bila dah tutup X kan? Kan dia bergerak ni kan? Okey, untuk kemasan. Okey. Jangan risau. Kita guna gam. Kita guna gam Ni gam. Okey. Letak gam sikit je dekat ujung ni Syafiqah. Hujungnya. Sikit tapi je. Tapi cikgu saya punya yang kedua ni, helai yang kedua ni dia di atas. Bagaimana saya letak di bawah saja? Di bawah saja. Okey. Sisipkan di bawah. Sisipkan di bawah. Sisipkan di bawah. Okey cikgu. Kalau letak ke atas nanti tak ada kekemasan kan? Betul. Sisipkan di bawah sikit je Syafiqah, jangan sikit banyak je. Ya. Sikit je. Gambar baru ni cikgu. Okey. Ya, nanti saya buka. Rasalah gam. Boleh cikgu. Baru beli tadi kan? Baiklah cikgu. Boleh? Jadi sikit saja ya, sisipkan. Okey, sikit je. Jangan banyak sangat nanti dah jadi tak cantik, nanti comot ya. Betul. Sikit je. Di hujung je Syafiqah. Oh, di hujung. Macam cikgu buat ni, hujung je. Okey, baiklah cikgu. Okey, lekatkan. Baru dah dia tak bergerak ke kiri, ke kanan, ke bawah, ke atas. Okey, sambung ulang langkah yang Kedua. Langkah tadi, langkah sama je gunting. Okey, cikgu. Gunting pula jalur anyaman yang kedua. Yang kedua. Bila saya dah tahu nak buat apa ni, saya akan lajulah, cikgu. Ya, yeah, okey. Macam biasa, tutup tanda X. Tutup tanda X ni kan? Tutup. Yeah. Okey, senang dah ada XX ni. Seronok ni. Seronok sebab cikgu. Sebab murid teruja tau. Apalah motif ni kan? Betul. Kadang-kadang cikgu ni, macam saya kan, saya bagi dulu aktiviti ni. Nanti akhir baru saya beritahu kat murid. Apa motif tu? Oh, ya nanti murid tertanya, cikgu ni nak buat motif apa ni? Betul cikgu. Kan? Kalau kita lihat dari XX ni, manalah nak tahu sangat. Betul. Tak nampak dengan jelas. Yang di bawah, yang di hujung tu Syafiqah. Ya, Syafiqah nanti sisip di bawah tau. Okey. Faham. Dah laju dah tu. Kan? Dah laju dah. Nampak je laju cikgu tapi sebenarnya tengah nervous ni. Okey. Cikgu gamkan di hujung. Okey. Tak nak bagi bergerak je ni. Kat hujung je. Kalau contohnya di tengah nanti dia tak kemas ni cikgu. Ya, tak kemas. Okey. Okey. Dah dua. Syafiqah pun dah siap dua. Okey. Okay. Ulang lagi langkah yang seterusnya. Okey, cikgu betul ke saya buat ni? Betul. Betul eh? Betul. Okey. Okey, cikgu. Kita saya sebenarnya lagi. Nak hadiahkan. Mungkin kalau siap ni cantik sikit, saya nak buat hadiah cikgu. Boleh ke? Kalau boleh. Dibuat hadiah ataupun mungkin sebab saya tengok menarik. Alhamdulillah ni, hadiah. Kalau ikutkan memanglah saya bagi tahu juga anak murid saya. Nanti buat cantik-cantik, hias cantik-cantik bagi dekat ibu. Betul, buat kat hari ibu, ibu suka ke. Ni kan? Yeah. Sebab biasa kan ibu kat rumah hari-hari letak apa ni cawan. Alamak gelas. Cikgu, saya telah membuat kesilapan cikgu. Kenapa? Saya tak menggunting di hujung ni. Tak apa. Ya. Nanti boleh akhir sekali kita buat kemasan. Okey. Jadi kalau saya nak masukkan sini tak boleh. Jadi kena gunting juga cikgu. Oh, tak kira. Okey, gunting dulu. Ketinggal tu tadi tu. Iya. Tak apa seronok cikgu. Sangat. Cikgu teruskan ya. Boleh cikgu teruskan. Cikgu teruskan cikgu punya. Okay. Tapi yang ni pun memang nilai yang perlu ada dalam diri murid ialah sabar.
Sabar, sabar, teliti. Betul, cikgu. Memang kena buat dengan hati-hatilah. Ya. Kalau tak nanti moti kita tak nampak cantiklah. Betul, cikgu. Dan mungkin semasa kita gamkan ni, mungkin kena hati-hati juga sebab takut terkoyak, cikgu. Betul, hati-hati. Hati-hati sebab tu menggunting, sebab kita guna gunting yang tajam, kan? Betul, cikgu. Yang keduanya sebab kita nak tengok nanti hasil kita jadi kemas dan cantik. Ya, cikgu. Okey. Syafiqah dah gunting tadi ya? Dah gunting. Okey. Tapi tak tahulah betul ke tak ni, betul, cikgu. Betul, betul. Betul, eh? Betul. Nanti okay. Kemasan nanti kita akan tampal pada satu kertas warna yang berbeza warna. Yang kontra lagi. Satu warna yang kontra. Okey. Jadi ada tiga warna lah hari ni. Okey. Kertas warna. Kita ada tiga warna. Tiga warna, tapi ya? Jangan warna yang sama. Kena warna kontra. Tujuan kita untuk ada lagi satu alas je tu sebagai untuk kemasan. Sebagai kemasan. Nanti kan dia bergerak ni, kan? Betul. Bila kita letak satu lagi, kita gam, dia kan jadi kemas lah. Ada kemas. Okey, cikgu. Okey. Dan contoh mungkin kalau kita menggunakan seperti cikgu sebut tadi, surat khabar ya, cikgu. Majalah surat khabar. Majalah surat khabar. Kalau kita nak menghasilkan kontra di situ, bolehkah kita cat dulu? Boleh. Boleh. Pembukaannya. Spray. Kita boleh guna pelbagai bahan, tapi sesuailah dengan murid tahun 3. Kalau nak spray itu kena minta bantuan ibu bapa lah, kan. Nanti risaulah juga nanti macam manalah dia spray, kan. Betul. Unsur-unsur keselamatan tu memang kita kena titik beratkanlah juga. Ya, cikgu. Okay. Kalau nak senang, guna je cat air, cikgu. Boleh. Cat air pun boleh. Bancuh air, bancuh warna air, kan? Ya, cikgu. Dah laju dah Syafiqah tu. Laju juga. Dah macam seronok dah buat aktiviti betul ni. Betul. Saya rasa, kan, cikgu, kalau saya memang tengah hari cuti ke, memang saya akan cuba buat ni sebagai hadiah untuk ibu saya. Boleh, ke? Boleh. Nanti Syafiqah boleh buat untuk ibu. Alas dulang. Okay, ini sebab bahannya semua ada kat rumah ni. Betul. Kalau kat rumah ada kertas warna, kan? Ya. Kita boleh kombinasikan dengan kertas satu lagi, iaitu wrapping paper ataupun pembalut hadiah. Oh, pembalut hadiah. Boleh. Pembalut hadiah kan banyak corak, kan? Betul, cikgu. Boleh yang juga. Ada kilat-kilat tu boleh juga, kan? Boleh. Mesti sebab menarik. Pelbagai tu bahan kita boleh guna. Okey. Okey, cikgu. Dan saya tertanya-tanya jugalah, cikgu, kan. Sebenarnya saya pernah nampak juga ada murid yang menghasilkan motif anyaman ni, tetapi dia punya kalau dia tak menggunakan kertas berkilat, dia gunakan corak dan juga hiasan berkilat. Boleh. Boleh. Boleh, semua boleh. Sebab bahan kalau bukan semula jadi ni, dia memang boleh pelbagai. Jadi kita boleh menghiasnya lah, ya, cikgu. Boleh, tak ada masalah. Dia atas kreativiti sebenarnya, Syafiqah. Bila kita guna pelbagai bahan sebab tu aktiviti ni, nanti hasilnya kita akan tengok cantik dan kita akan seronok. Betul, cikgu. Hati-hati ya. Ya. Dan sekarang yang X tu tak bertanda. Betul. Tutup sekarang yang X tu. Bercakap-cakap tak fokus ni, cikgu. Nanti kalau yang X tu tak tutup, habislah, tak nampaklah kita punya motif. Motif tu ya, corak kelarai itu. Okey. Cikgu, kalau di hujungnya yang tepi-tepi tu kosong, jadi kita kena keluarkan balik. Boleh, cikgu. Tak ada masalah. Okay. Dan saya buat semua hijau. Nanti kita nak gunting, tapi tak ada masalah, boleh, betul je. Oh, jadi kita yang akan penting gunting tengah-tengah ni. Yang penting tengah-tengah, cikgu, ni motif yang bertanda X ni, okay, betul. Tak ada masalah. Boleh, cikgu. Saya harap saya tak salah, nanti tak dapat teka motif ni apa. Tak dapat teka motif apa ya. Sebab tak betul. Ni ada kena mengena ni sekejap lagi dengan kotak. Misteri cikgu tu. Oh, iya ke, cikgu? Cikgu pun tak sabar ni nak dengar jawapan daripada Syafiqah ni. Betul, cikgu. Kalau saya salah buat motif ni, tak dapat tahulah apa yang dalam tak dapat hadiah. Tak dapat hadiah nanti. Okey. Okey. Baiklah, cikgu. Okey. Saya tertanya-tanya apakah bentuk motif kita. Tapi tidak mengapa. Jom kita siapkan lagi sikit. Mungkin selepas ini, cikgu, ya. Boleh. Kita akan mungkin tunjukkan pada murid kita di luar untuk lihat hasil yang telah siap. Ya. Okey.
Dan cikgu, sebenarnya saya ada satu lagi soalan. Okey. Untuk cikgu, sebab kita ni bila buat hasil anyaman macam ni kan ya cikgu, kadang-kadang kita sebab menggunakan kertas, seperti juga dengan anyaman menggunakan bahan semula jadi, macam mana kita nak pastikan dia kekal cantik dan juga dia tahan lama lah, tak senang terkoyak kan cikgu? Okey. Nanti kalau aktiviti macam yang kita buat sekarang dekat rumah ataupun dekat sekolah, biasa cikgu akan laminate. Oh, laminate. Menggunakan plastik tu kan? Ya, betul. Ha, barulah nanti kalau letak atas dulang, tak adalah basah. Oh, kalau di sekolah memang cikgu akan laminate. Akan laminate, baru nampak lagi kemaslah sebenarnya. Dan juga tahan lama. Kalau macam ni kan kertas kan dia mudah basah. Mudah basah, mudah koyak. Rosak kan? Jadi kita akan laminate. Okey. Baiklah cikgu. Memandangkan kita pun hampir belum separuh lagi cikgu. Tak apa, jangan risau. Yang penting Syafika dah tahu dah proses ataupun langkah-langkah macam mana nak menyisip jalur anyaman ni pada tapak ni. Betul. Cikgu sebenarnya cikgu dah bawa dah siap. Ya cikgu. Cikgu saja nak tengok Syafika berusaha ke tak betul. Tapi memang betul. Cikgu harap anak-anak di sana pun aktiviti tu pun langkah yang samalah. Ya cikgu. Sebenarnya ini yang dah siap. Tapi belum siap lagi. Belum siap lagi. Sebab kan ada lagi satu. Ada apa ni dekat bawah ni kan? Ya. Kita kena potong ni. Kita kena gunting menggunakan pembaris. Okey, baiklah. Pensel. Okey. Kita gunting sikit je. Gunting sikit. Nak bagi sama saiz dengan yang di tepi ni kan? Okey. Okey. Biar dia sama saiz. Okey. Mari kita sama-sama Gariskan. Okey cikgu, jom. Sebab tengok dekat sini kan saiznya besar ni. Betul. Kita buat sama saiznya, agak-agak je lah. Kita ukur sikit lah ya cikgu. Ukur sikit. Kita agak-agak je. Sebenarnya sebab kita nak letak, nak tampal lagi satu ya Syafika pada satu lagi tas warna. Ya. Okey. Jadi mari kita sama-sama buat garisan yang sama. Garisan yang sama sih besar. Sama besar saiz tu kan. Macam agak-agak pun boleh ni Syafika. Ya kan? Betul cikgu, dia tak sama. Cikgu buat garis tu di situ. Nanti kita nak tampal pada satu lagi tas warna ni. Kalau sengit tak cantik lah cikgu. Boleh? Boleh cikgu. Dah laju sangat dah tu. Dah seronok dah Syafika ni. Jadi, buat nyaman. Bolehlah nanti buat dekat rumah. Itulah cikgu. Bagi biasanya pada mak. Alas dulang kan? Biasanya kalau saya tengok di mungkin di laman web ya cikgu. Kadang-kadang orang membuat anyaman ni dia mula dari tepi. Tapi sebenarnya dari tengah pun mudah ya cikgu. Ya betul. Sebab kaedah tu lah. Kita buat tanda X kan? Ya. Okey cikgu dah siap garis. Okey. Okey cikgu gunting. Jom cikgu kita gunting. Kita gunting sikit je ni nak bagi sama kan? Okey. Okey. Saya sebenarnya dah tak sabar nak menghias ni cikgu. Memang yang tak sabar nak menghias tu bukan Syafika saja tau. Anak murid cikgu pun. Ya. Kalau di dalam kelas ya. Ya, di dalam kelas kalau kat rumah tu macam-macam idea. Kadang-kadang bila cikgu tengok, "Oi, bagusnya anak murid cikgu ni, macam-macam idea." Kadang-kadang contoh cikgu kan yang cikgu bagi yang dah siap kan, mereka boleh buat lagi cantik. Wah, cikgu. Kan, seronok cikgu rasa seronok. Kalau belajar dari cikgu macam itulah keluar semua kreatif, idea kreatif. Sekarang PDPR lagi di rumah kan. Ya. Mereka ada masa kan kat rumah. Betul. Dengan ibu bapa. Bolehlah sama-sama buat. Dan lagi satu cikgu, kalau kat rumah banyaklah bahan dia boleh ambil. Betul. Tu. Tengok-tengok dah hilang. Kalau Syafika tengok dekat contoh cikgu ni kan, yang sana tu guna kertas pembalut hadiah. Ya. Kan tu yang ujung sana tu, yang belakang Syafika tu kan. Itu murid cikgu buat tu. Oh, yang ini ke pucuk jala? Betul. Wah, itu cantik. Murid cikgu buat tu. Okay. Contoh. Baiklah cikgu, disebabkan kekangan masa, mungkin kita boleh teruskan menampal dan juga kita tampal. Kita guna gam ni. Selotip ni. Selotip ya? Kalau gam tak boleh cikgu? Boleh tapi comot sikitlah. Boleh je guna gam. Tapi untuk hari ni kita guna nilai ya. Boleh guna double sided. Syafika guna ini. Boleh. Okey cikgu. Okey. Dan mungkin cikgu boleh mungkin bagi apa ni sedikit gambaran
kepada apa bahan yang kita akan gunakan untuk menghias. Ha, boleh nanti. Ha, cikgu tunjuk bahan untuk menghias pun tak perlu beli sebenarnya. Mesti kat rumah mak-mak kan? Mak ataupun mama ke ibu kan? Mesti ada. Ini pun cikgu tak beli ni Syafiqah. Ini dah ada rumah cikgu ni. Cikgu bawa untuk kita hias. Ini bahan ada apa tu cikgu? Ada ribbon, ada rendang. Macam-macam. Kilat-kilat semua. Sebenarnya macam bekas jahitan juga ya cikgu. Betul. Mesti kalau ibu kat rumah ada ni. Okey, baiklah cikgu. Kita pun telah mengenakan sedikit bahan-bahan hiasan yang boleh digunakan untuk anyaman kita pada hari ini menggunakan kertas A4. Dan kita akan kembali selepas ini untuk lihat hasilnya selepas dihias bersama Cikgu Rai. Jadi jumpa anda sebentar nanti di Mahir Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Anda masih lagi menonton Mahir Didik TV KPM dan nampak tak Kak Pika sedang buat apa ni? Dah rasa macam ada orang datang nak meminang pula bawa hantaran. Tak adalah. Cikgu, kita sedang buat apa ni cikgu? Kita sekarang ni nak menghias alas dulang. Okey, sebelum tu dah Kak Pika, cikgu nak bagi tahu anak murid semua dekat yang kita menonton ni, sebelum kita hias, kita kena laminate dulu. Tadi kan Kak Pika tanya untuk macam mana kalau cara nak tahan lama tahan kan? Tahan lama betul. Memang kena laminate. Kalau di sekolah pun kena laminate. Kalau kat rumah tak laminate pun tak apa, kalau ada plastik pun boleh masukkan. Betul lah cikgu. Pakai yang ada je di rumah kan, bahan sedia ada. Okey, yang selepas laminate bolehlah nanti kita hias kat sini dekat alas dulang ni. Barulah nampak cantik baru sikit. Nampak cantik. Cantik dan ceria. Cantik dan ceria. Cantik dan ceria. Kalau kita lihat pada bahan semula jadi ya cikgu, contohnya ada tika mengkuang juga saya lihat. Betul. Di luar tepinya juga digunakan kain ya untuk kemaskan. Betul. Jadi konsep ni sama ya cikgu untuk macam cantikkan. Kita tadi kita guna satu lagi kertas berwarna yang berbeza kan? Ya. Lepas tu kita gunakan ni hiasan ni, hiasan untuk alas dulang ni. Cikgu Boya dah nak siap. Kita guna je bahan yang sedia ada ya murid-murid sebab tak perlu beli. Ni ada kat rumah je ni. Apa-apa saja. Boleh Syafiqah? Baiklah. Nak pilih? Ya, saya nak pilih yang baru cikgu. Boleh. Sebenarnya orang kata mestilah seragam tapi saya tiba-tiba rasa nak pilih yang lain sikit. Tak apa. Sebab ini semua kreativiti. Wah, cikgu. Saya telah nampak bunga di sini. Boleh juga ya kita menutupi motif ataupun boleh, kena letakkan tepi, cikgu? Boleh. Boleh ya? Nak tak tepi boleh. Nak cuma jangan ganggu motif lah kan? Corak dekat tengah ni. Jangan ganggu kat situlah. Kita letak di tepi. Macam cikgu pun cikgu nak ambil satu lah. Cikgu nak lawan saya, Cikgu pun nak cantik. Nak buat cantik macam Syafiqah juga. Betul. Dan untuk tujuan hiasan, cikgu kena guna gam yang sedikit kuat. Gam yang sedikit kuat ni. Jadi dia tak tertanggal lah. Ya, betul. Okey. Cikgu nak dekatkan ribbon dekat ujung ni. Kat atas ni kan? Sini. Letak sini satu. Satu lagi. Cikgu letak di atas juga dekat sini. Letak gam dulu ya. Gam kuat ni. Macam tu. Okey, lekatkan. Cantiklah cikgu. Cikgu punya dah siap. Dah macam sijil cikgu. Cabut. Kena letak kuat sikitlah. Cikgu tadi letak sikit je. Baiklah cikgu. Okey, kena tekan sikit ya Syafiqah. Baru dia lekat. Masa nak guna gam ni pun nilai murni iaitu kebersihan, menjaga kebersihan. Kena jaga. Nanti comot tangan kan? Betul, cikgu. Kena hati-hatilah. Kalau guna gam ni memang agak sedikit tidak kemas tapi tidak mengapa ya cikgu. Janji kita pelan-pelan membuat. Ya. Siap. Dah siap dah cikgu. Saya punya dengan tak cukup kat hujung ni. Cikgu rasa murid dua sana pun dah siap. Sama-sama. Cantik tak? Cantik sangat cikgu. Kita sebenarnya ni alas dulang. Bolehlah letak nanti Mira apa ni Syafiqah letak dekat pasu bunganya. Pasu bunga ni kan? Barulah ada alas cikgu. Letak saya punyalah. Letak sini satu. Selain daripada dulang kan, kita boleh letak bunga. Bunga.
dan pasu juga bunga. Saya pernah nampak orang letakkan gambar. Boleh. Bingkai gambar. Sebenarnya pelbagai sama alas dulang boleh, pasu bunga boleh, bingkai gambar pun boleh. Apa-apa saja. Cantik kan? Barulah menarik berseri-seri rumah kita. Okey, cikgu nak tunjuk jugalah. Ini hasil murid cikgu. Wow. Cikgu bawa juga. Cantiknya cikgu. Hasil murid cikgu. Ini pun tengok dia kan guna pelbagai kan? Hiasan. Adakah dia menggunakan hiasan bunga dan juga buah-buahan di situ? Boleh pelbagai. Yang penting jangan ganggu motif di tengah. Apa motif tersebut, cikgu? Ini. Ini pun kena teka. Saya kena teka ya, cikgu. Sebab saya cikgu nampak. Tahulah. Tolonglah ini saya, cikgu. Ini tampuk jantung. Tampuk jantung. Tampuk jantung. Flora. Yang ini, kejap lagi cikgu beritahu. Sama je sebenarnya. Tampuk jantung. Cumanya, cuba tengok apa bezanya. Ya. Bezanya warna. Ya, tapi sama je motif tu. Tapi motif sama. Ya, dan hiasanlah. Ini semua anak murid cikgu buat ni. Baik, cikgu cantik hiasan cikgu, dia. Anak cikgu buat ni. Dia menggunakan pembalut hadiah saya rasa. Yang ni pun hiasan yang ada di rumah je. Ya, cikgu. Baiklah, sebelum kita mengakhiri rancangan, sebab kita sudah pun sampai ke penghujung, cikgu, tertanya-tanya saya tentang motif sebenarnya yang kita buat pada hari ini. Dan inilah akan memberi bantuan kepada kita untuk meneka. Saya sebenarnya apa yang di dalam ini, cikgu? Boleh teka dah tu. Okey, cikgu. Saya rasakan sebab baunya sangat-sangat harum. Dan ini pun saya rasa dah tahu sikit sebenarnya motif flora ya, cikgu? Betul. Jadi saya rasa dalam ni ada bunga melo. Jeng-jeng. Betul ke, cikgu? Ya. Wah. Satu lagi. Bunga. Wangi. Betul. Bunga melo. Anak-anak boleh tengok dengan siapa yang tak kenal bunga melo kan? Bunga melo. Dan baunya, kita rasa ramai yang tahu baunya memang sangat-sangat harum. Dan wah, cikgu ada satu lagi sikit. Ada satu lagi ya, cikgu? Bunga cikgu buat ni. Itu adalah motif bunga cengkih ya dari semua. Ini bunga cengkih. Terima kasih cikgu. Saya sangat-sangat menghargai hari ini yang semua kita terbelajar. Kita telah pun sampai ke penghujung rancangan, tapi tidak mengapa. Murid-murid di luar sana ambillah ilmu daripada cikgu Rai pada hari ini dan amalkanlah di rumah. Sehingga kita berjumpa lagi di Mahir. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye.